Humus, at ya dang raku. Takkan naik kena. Tekin orang tekin untuk na. Gay kau, tiang tiang terlalu mereka na. Tuk ini dia kau hak nengak kering mulut teh. Ik nombor. Ha? Ariwa, ik nombor. Di cakas. Kabar hane arum teh lahare. Ariwa, ik nombor. Jangan itu aku nyelain kena. Are? Koy, bakun nyelok kan aku rema. Ni kada tang dok koy dhotu kare. Acha, jang hai ki dhotu ka? Nunde aku bersih tulu ni intijar dia. Milek ni cak kota dhotu. अरे वाह नहीं नोंडे अरे वाह हट हट आम उन्हें तो चिम्च कहता आम चिम्च कहता नोंडे कांडा वाली सिंदरा दिखना उन्हें ओय उन्हें कांडा वाली पिछड़े आमंद को मिलने आएं Kanada lalu betul langa. Orang ini nampak kau orang ramai nanya. Cina bujau kita. Aku esit dengan bersih kena. Anjom, anjom. Nampak orang dah aku yang bersih kena. Oi. Tak ketit itu nak bahain siapa yang tengah cuba kena bahain. Indah ya. Panah orang unik lah sendiri dia. Oi, dia dapat sedda. Kau naik. Nak tu? Ada masih tu pakai ni mak. Nungkai me. Cepat. Kanada kutung dalam itu. Cepat. Jalan sendiri alih. Cepat. Bujau. Cepat. Kutung masih. Cepat. Kau sabu sabu. Ada ni sampai mete lo. Jo, sabing. Kamu masuk tu. Iya. Enggak cuma ni dah. Are, chill lah ni. Eh, Gopal. Anti juga mana tu? Are, abang nutter sih kapan kabaku bubur aja kan? Kabaku mana nuang, garan, bumi kota. Kau yang kalau ni lagi sindra ni, kota kuriya. Nuang mana? Nuang mana? Mana yang hulu ni dili? Oh. Dah boleh pulle dili. Ah, ini. Jangan sebenarnya tiada berhenti. Wah, cah, ini paling banyak anda heroin nak ramai tu. Acha, shooting apa sih cah? Eh, shooting dah le. Oh, acha. Dah sahulah saya beri hamal kena. Tapi ya, ini heroin nak kena ini sahulah kali ini. Beri ram perisian kena. Eh, tiri bel tu dalam perisian aku. Tapi, jadi Bihar misteri aku. No, ni to kata no shooting jalan kan. No, ado Dhani Brandi official channel lagi hiu kena. Ar, una album na itu tu kena terus shootam. आर उन्हा नॉय गोपाल मुर्मू कैमरामैन कोई होते थे नॉय शूटिंग हवो लगी आर नॉय हो मज़गिले क्रूम पीड़ा बिना लगी आर जमान नॉय आपे पे कुसिया आर कुसी का तबे लाइक आ कमेंट आपे ऐसे क्या लगा हद्दा क्या यूट्यूब आता है यूट्यूब तो नहीं तुम यूट्यूब में वो नहीं है तोड़े सितो ओ तोड़े सितो मान नॉय तो पंजे ले मत धनी मरांडी ऑफिशियल यूट्यूब चैनल हाँ तो बिहार अमिश्रा को नॉय वीडियो नियलता ले पे आर उना लाइक तलब जस्ती का जस्ती शेयर कुना रे मिना बेल बटन हो उत्ता तो उनपे मात्र वाले जो तो सिखाए अरे माँ लिका जीवित पोले तोड़े सुतम लिका मुने तपोले बुरुल मंगलिका जीवित पोले तोड़े सुतम लिका मुने तपोले